Okey. Ini sesi kelima saya rasa Sesi kelima bagaimana kita nak menyingkirkan bahan antinutrien dalam makanan berasaskan tumbuhan khususnya kekacang dan bijirin. Ya. Kekacang dan bijirin Sebab kalau daun-daun okey sangat mudah untuk menyingkirkan bahan antinutrien. Semua ni. Phytate, oxalate, tannin, lectin, protease inhibitor. Seluruh kita tak boleh buat. Yang 5 ni, bahan antinutrien ni, dapat disingkirkan dengan berkesan. Dengan kaedah kombinasi beberapa kaedah untuk menyingkirkan antinutrien. Pertama, dengan merendam. Merendam. Jadi kekacang, bijirin, kan? Yang ni semua kita boleh rendam. Rendam selama kurang-kurangnya 10 jam. 12 jam lah. Jadi maknanya malam pukul 8, pukul 9 tu, kan? Kita dah mula rendam. Kacang hijau ke, kacang merah, kacang kuda, apa? Kacang dal, apa lagi? Kalau beras perang lah, kan? Apa lagi? Apa lagi Gandum. Bukan tepung tepung tak boleh lah, tepung gandum tak boleh lah rendam. Oat pun tak boleh rendam, kan? Sebab benda tu dah diproses. Kalau biji gandum boleh, nak buat bubur biji gandum, itu boleh direndam. Kekacang dan bijirin, biji-bijian. Badam, buah biji badam. Apa lagi cashew nut tadi apa? Biji gajus. Kemudian biji gajus, biji badam, pumpkin seed, kan? Macam-macam lah jenis-jenis biji-bijian, kekacang dan juga bijirin yang bersifat raw. Yang raw lah. Bukan yang dah jadi tepung, dah diproses, itu tak boleh lah. Yang ni kita boleh rendam semalaman. So kita rendam lah pukul 10 ke pukul 9 ke 8 malam sampai pagi besok pukul 8, 9, 10 pagi. Seloknya 12 jam lah. Jadi proses merendam ni dapat menyingkirkan sebahagian. Sebahagian bukan 5 bahagian antinutrien tadi, bahan antinutrien ni. Dia dapat secara signifikan dapat menyingkirkan phytate, oxalate, tannin, apa tadi? Lectin dan juga protease inhibitor. Dia dapat. Jadi kita kena buang lah air rendaman tadi Besoknya kita kena buang alright. Selepas 10 jam, 12 jam. Seloknya 12 jam dan lagi banyak keluar. Lectin, phytate, oxalate semua dapat keluar. Masalahnya oxalate dalam sayuran hijau kita tak boleh rendam lah 10-12 jam kan, tapi bijirin boleh lah, kan? Alright. So dengan merendam juga dapat memecahkan ikatan phytic acid terhadap mineral. Jadi lebih 90% mineral di dalam bijirin, biji-bijian kekacang dapat kita serap dan digunakan oleh tubuh. Kalau kita tak rendam, lebih 90% mineral kalsium, zinc, magnesium, potasium ni semua yang penting mineral yang penting untuk tubuh kita tak dapat diserap. Jadi rugilah kita makan, kan? Begitu. So dengan merendam dapat mengatasi masalah antinutrien phytate. Itu memang mainly untuk phytate memang clear sebab dalam setiap bijirin, kan, dalam biji gandum, biji beras, kekacang, kacang hijau, badam, semua ni ada enzim phytase. Allah Taala dah cipta. Ada phytate yang ikat mineral, ada enzim phytase. Bila rendam, dia akan memutuskan ikatan phytate tadi jadi mineral release daripada phytate binding, kan? So mineral dapat kita serap bila kita makan. Begitu So khusus merendam untuk phytate memang cantik, clear lah hampir. Kebanyakannya saya rasa
berapa persen lah, 50% kot. 50% over 50% lah. Tapi 90% mineral release. Ini mengikut kajian saya ada baca. Semua biji-bijian over 90% dapat release. Jadi kalau kita makan beras parboil, bulgur wheat, couscous, kan? Ini bijirin yang direndam direndam lama saya rasa. 24 jam ke? Seharian lah, 24 jam. Lepas tu dia di steam, buang kulit kan. So proses merendam bijirin ni dapat menyingkirkan ikatan fatik terhadap mineral. Okey, meningkatkan fatik. Dan juga sebahagian oxalate, lectin, protease inhibitor dan juga tannin yang ada dalam makanan berasaskan tumbuhan kita tadi, bijirin kita tadi, begitu. Dan kacang. So yang itu macam range penyingkiran bahan antinutrien. Jadi ada macam-macam lah. Ada 9%, 10, 20, 12 begitu So dengan merendam makanan antara 10-12 jam dapat menyingkirkan bahan-bahan antinutrien secara signifikan. Secara signifikan Okey, jadi makanan kita kena rendam khusus bijirin, bijian dan kekacang yang raw lah untuk kita masak. Yang kedua, kita lepas rendam proses fermentasi. Itu fermentasi ni jarang lah kita kat sini kan, kecuali kita nak buat tempe. Tempe okey lah. Jadi dia akan menyingkirkan sebahagian lagi bahan antinutrien dalam kacang soya kan. Apa lagi yang kita buat proses fermentasi terhadap makanan berasaskan tumbuhan. Durian tak ada isu benda ni kan. Cuma kita dapat durian bila fermentasi, dia punya probiotics lah, bakteria baik. Kemudian fermentasi makanan apa? Kombucha tea, teh. Dan baguslah untuk tannin. Tannin, dia akan clearkan tannin fermentasi sebahagian lagi. Tapi teh kita tak boleh rendam kan. Kalau kita rendam nak minum terus. Kalau rendam sebab dia daun jadi makanan jenis daun-daun kita tak boleh rendam kan. Gitu. Okey. Alright. Kombucha tea, kemudian apa lagi apa benda yang kita makanan-makanan barat lah, fermented sayur-sayuran buah-buahan macam kombis yang diperam tu, apa nama, saya tak ingat dah nama benda tu kan. So fermentation ni kita di sini jarang lah, jarang. Alright. Kalau cuka apple peram untuk buat cuka, itu lain lah kan. Okey. Kemudian fermentasi sprouting ni mencabahkan bijirin kan ke kacang. Kita sprout, jadi kita cambah, dia jadi tumbuh sedikit kan, dia punya anak sikit. Dan kita macam toge kan. Apa lagi? Orang putih banyak buat lah, tapi kita komersial di sini tak ada lah kan. Buat sprouting terhadap bijirin kita kan, jarang lah. So kaedah yang ketiga adalah dengan merebus. Merebus bahan makanan berasaskan tumbuhan kan, dapat menyingkirkan lagi bahan-bahan antinutrien secara signifikan. Jadi yang penting tadi merendam dan merebus. Kalau steam pun tak signifikan lah, sikit, tak ada efek sangat terhadap antinutrien kecuali antinutrien yang sensitif dengan suhu tinggi, suhu panas. Itu antinutrien apa saya tak ingat. Ada satu benda yang tak tahan protease inhibitor kot. Dia sensitif dengan dengan suhu panas lah, suhu memasak lah kan. Dengan masak makanan kita dapat memusnahkan protease inhibitor gitu Tapi phytate, oxalate tak jadi apa, dia tetap kekal ada dalam makanan tersebut. Tapi bila merebus,
anti nutrient ni akan masuk dalam air, dia keluar dalam air. Sama jadi merendam kan, dia masuk dalam air. Rendam pun dia masuk dalam air, kita merebus makanan tersebut pun dia masuk dalam air. Jadi kita makan makanan tu je lah. Jadi maknanya kita tak makan dia punya kuah kan. Melainkan kita rebus kali pertama untuk merebus sekejap lah kan, panaskan atau mencelur. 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 Dapat mengurangkan lagi bahan anti nutrien, menyingkirkan sebahagian lagi anti nutrien. Kita buanglah air yang pertama, dan air yang kedua kita rebus baru untuk kita makan kan. Tapi kalau kita buat bubur ke pengat ke, memang kita makan lah dia punya kuah tu kan, kuah pengat, kuah bubur bersama bubur nasi ke, bubur gandum, bubur bulgur, kuskus, tu kita makan sekali kan. Alright. So kecuali air rebusan tu kita buang, baru kita dapat menyingkirkan anti nutrien tu kali kedua. Kali pertama kita dah rendam, kita buang air dia kan, kita singkirkan anti nutrien sekali. Dan kali kedua ni bergantung pada cara masak. Kalau kita nak rendam dengan air panas tu, masuk gelegak masuk dalam bijirin ke kacang tu kan, dan kita dapat singkirkanlah anti nutrien dan sayur-sayuran macam bayam kan. Maknanya kita tak boleh hirup lah dia punya kuah air dia kan. Jadi kena. Tapi kalau macam pucuk ubi, memang kita buang air dia kan. Kita rebus untuk buang air, kita tak minum air nanti mabuk kan. Dia ada bahan toksik. Itu bahan toksik, bukan anti nutrien. Anti nutrien bukan bahan toksik. So pucuk ubi kita rebus untuk buang air dia, kita makan daun ni, dia masak lemak kan. Biasanya masak lemak lah. Tapi kalau daun bayam tu tak adalah orang rebus lepas tu buang air dia, tu masak lah daun bayam, kangkung kan. Begitu tak ada. So tapi mungkinlah ke kacang dan bijirin boleh kita masak sekejap, merenehkan sekejap, hanya untuk singkirkan anti nutrien tu sikit lagi lah, sebahagian lagi. Step kedua kan. Step pertama tadi kita dah rendam dengan air. Step kedua kita rebus untuk buangkan air dia sikit lagi. Begitu. Pun boleh juga. Tapi vitamin pun keluarlah sikit kan. Begitu. Alright. Tapi untuk secara praktikal, kita rendam pun dah memadai. Kita rendam selama 12 jam bijirin, kekacang dan biji-bijian yang kita nak makan kan, selama 12 jam sebaiknya. Itu pun dah menyingkirkan sebahagian bahan anti nutrien di dalam makanan tadi secara signifikan. Alright, sebab tu bila kita rendam kacang hijau, kita rendam badam, kita rendam gandum, kita rendam semalaman 12 jam lah. Jadi bila kita buat bubur, kita makan, dia tak jadi angin, tak kembung itu efek dia. So maksudnya anti nutrien di dalam kacang tersebut, bijian tersebut dah tersingkir sebahagian banyak, dengan banyak lah, disingkir dengan banyak So menyebabkan tidak ada kesan-kesan adverse. Itu tujuan kita merendam. Jadi cara paling praktikal adalah merendam bahan makanan kita yang raw tadi ini khusus untuk bijian, bijirin dan kekacang yang raw bukan tepung ni kalau orang tak faham, dia rendam tepung pula, tak boleh. tak boleh makan pula kan. Nak buang air dia macam mana kan. So begitu. Tapi beras parboil dengan bulgur wheat, kuskus tak perlu direndam. Dia dah direndam. Proses dikilang, dia dah rendam, dah buang air. Jadi memang dalam tu dah mengandungi kurang bahan anti nutrien. Sebab tu saya selalu sebutkan, galakkan orang makan beras parboil, kuskus dan bulgur wheat. Sebab bahan anti nutrien dalam bijirin tersebut telah disingkir dengan ketara, dengan banyak dan dia menyebabkan makanan tu lebih mudah dihadam dan nutriennya lebih boleh diserap dengan banyak. Jadi membentuk darah. Jadi siapa makan buah parboil, bulgur wheat dan kuskus, jadi dia punya tapak tangan dia merah sebab kandungan nutrien yang dapat diserap
sangat banyak banding dengan biji yang tak direndam. Yang bukan parboil, lepas tu tak direndam macam beras pun, kalau terus masak, jadi kalsium, iron, zinc semua tak dapat diserap dalam darah. 90%. 90%. So macam mana nak membentuk darah, hemoglobin semua. Alright. Jadi kaedah paling praktikal ialah tadi merendam. Yang merebus ni, yang itu bergantung pada kita lah, nak buat tak nak buat kan. Kalau rebus kali pertama sikit lah, ataupun celur dalam air panas sikit, air menggelegak kan, nak buang sebahagian lagi. Sebab kalau kita rebus 2 kali, ni zat vitamin B kompleks mineral dia habis lah pula kan. Habis. Antinutrien pun keluar, dengan zat-zat vitamin dia, dengan mineral habis keluar, asid habis keluar kan. Jadi tak ada apa pula kan. So kita dah rendam tadi dah memadai lah. Ni bagi pandangan saya lah, dah cukup. Dan Alhamdulillah, bila saya makan bubur kacang hijau yang direndam selama 12 jam, 8 malam sampai 8 pagi, lepas tu baru kita masak, dan air tu kena buang, jangan guna. Air tu banyak kandungan antinutrien yang terlarut daripada biji-bijian yang kita rendam tadi. So basuh, kemudian basuh selawat. Jadi dia keluar lagi. Begitu. So kita nampak perubahan air warna dia tu, dia keluar bahan-bahan tannin semua kan. Alright. Jadi kita tak kembung dan penghadaman pun best. Badan pun lagi segar. Tak ada angin, tak ada masalah sangat insya-Allah. Begitulah kaedah dia. So tentang sayur-sayuran, oxalate. Oxalate paling tinggi dalam bayam. Dan juga jenis-jenis ulam-ulaman. Macam apa saya tak ingat lah. Saya ingat bayam dengan rubab. Kacang soya pun tinggi juga. Kacang soya, tomato kan. Yang ni susah kita nak buat. Nak rendam macam mana kan. Daun, daun sayur-sayuran memang kita rendam. Buah-buahan, tomato pun kita rendam sebab nak buang residu racun pesticide. Pesticide dengan insecticide yang dia orang spray dekat ladang lah, kebun-kebun sayur-sayuran, buah-buahan kan. Itu tujuan dia. Mungkin itu boleh membantu sedikit kot mengurangkan kandungan antinutrien di dalam sayur-sayuran, sayuran hijau, sayuran berdaun, sayuran berbuah juga. So daun bayam tadi kan, daun bayam, apa-apa sajalah daun kan, kangkung apa, kita rendam dululah untuk buang pesticide residu, dan juga mungkinlah sedikit antinutrien. Kemungkinan ada sedikit sajalah, tak berapa ni. Jadi kalau nak makan sayur bayam, kita rebus, kita makan sayur je lah. Air dia, kuah dia jangan hirup. Tapi kalau masak lemak kan, kalau nak hirup kuah, tu masalah lah. Masalah. Alright. Tapi tannin kita boleh atasi dia dengan kita makan makanan lemak, tinggi lemak, macam butter, minyak zaitun, minyak zaitun extra virgin, minyak kelapa darah. That's why orang Arab dia buat salad dressing terhadap sayur-sayuran. Sayur-sayuran dia gaul dengan minyak zaitun extra virgin. So minyak zaitun ni dapat mengurangkan kesan adverse daripada tannin. Itu untuk tannin sajalah. Jadi tannin tu tidak menyebabkan kita berangin dan meradangkan dinding perut kita bila kita makan bersama dengan minyak, dan menyebabkan mineral tu dapat diserap dalam darah dengan adanya minyak. Minyak tu membantu penyerapan mineral di dalam ulam-ulaman, sayur-sayuran kita. Itu kaedah dia. Tahu kalau kita makan, masak sayur-sayur, masak lemak sayur, itu boleh membantu jugalah kan. Tapi dari segi tannin sajalah, antinutrien, tapi oxalate itu tidak membantu sangatlah kan. Sebab bayam yang penting oxalate. Jadi kita nak makan bayam boleh, tapi jangan berlebihan dan jangan hari-hari. Itu saja. Dia punya kaedah. Dan kalau orang yang sensitif dengan bayam, jangan makan bayam kan. Makan bayam dia menimbulkan penyakit dekat dia. Dia jadi macam dizziness, melayang, ataupun tekanan darah rendah, ataupun jantung dia jadi slow, ataupun dia jadi sesak nafas kan, ataupun angin, sejuk, jadi sejuk kan,
ataupun dia meloya, then salah makan kan. Begitu. Alright. So untuk oxalate dalam bayam kita tak dapat atasi, kecuali kita rebus, buang air dia, makan sayur dia je lah. Tapi dengan zat-zat dia pun semua pun hilang lah dalam dia keluar dalam air kan, kuah tu. Begitu So tak apa, zat iron, zat-zat kalsium banyak lagi dalam sayur-sayuran lain kan. Folate tak semestinya dalam bayam je. Tak, ni penggemar-penggemar sayur bayam lah. So begitu sajalah apa yang kita boleh buat. Alright. Okay. Itu kaedah penyediaan makanan berasaskan tumbuhan. Macam mana kita nak atasi bahan anti nutrien ni untuk menyingkirkan dia. So protease inhibitor memang dimusnahkan dengan proses memasak. Bila kita masak, kita merebus, steam kan, dapat memusnah. Dia punya molekul tu, structure dia rosak, berubah. Jadi dia tidak boleh menghalang penyerapan, dia tidak boleh aktifkan enzim trypsin, enzim untuk menghadamkan protein kita. Jadi maksudnya makanan-makanan tinggi protease inhibitor, saya tak ingat protease inhibitor ni banyak dalam bijirin-bijirin, kekacang kan, badam, biji-bijian. Jadi kita jangan makan mentah badam tu jangan makan mentah. Saya tengok ada setengah orang kat kedai orang Bangladesh makan mentah. Itu tak boleh tak elok. So dah lah dia ada bahan toksik. Badam dia ada bahan toksik sikit yang boleh merencatkan proses metabolisme tenaga So dia ada satu lagi, dia ada bahan protease inhibitor dalam kekacang dan biji-bijian So yang sebab tu kekacang, biji-bijian, bijirin juga kita kena masak lah kan. Mana ada orang makan mentah kan. Bila kita masak, protease inhibitor dapat dimusnahkan secara total lah, boleh katakan secara total sebab dia sensitif dengan suhu tinggi. So tak ada isu. So protease inhibitor tak ada isu bagi kita lah, manusia secara normal lah. Kecuali dia makan mentah-mentah banyak dengan kuantiti banyak, dan itu baru timbul isu. Tapi kalau untuk jadikan makanan haiwan ternakan, lembu ke kambing, ayam kan, daripada biji-bijiran ni, protein inhibitor juga tinggi dalam kacang soya. So kita kena masak dia dulu. Kalau proses daripada kilang komersial itu memang dia dah proses, dia dah ada buat heat treatment daripada dia masak ke, dia steam ke macam mana kan. So dia dah merencatkan protease inhibitor tu tak ada masalah sebab tu jangan bagi yang mentah. Kacang-kacang ke, peas ke, apa benda makanan yang mentah, kekacang jenis kekacang dan juga biji-bijian, bijirin kepada haiwan ternakan kita. So ini akan menyebabkan haiwan ternakan kita tak berat-berat lah, tak naik berat, pasal protein dalam bijirin tak dapat diserap. So daging tak dapat dibentuk lah. So dia takut makin susut lah, bukan tambah makin susut berat badan haiwan ternakan kita. Itu dari segi manusia, kita tak makan bijirin-bijirin yang secara mentah jadi kita kena cukup lah masak dengan suhu yang betul lah. Kalau merebus kan, macam kacang kuda kan, itu kita steam kan, steam bagi dia lembut, betul-betul lembut dah rendam, baru kita masak kekacang dan biji-bijian ni kan. Jadi protease inhibitor secara hampir keseluruhannya dapat dinyah-aktifkan, tidak memberi kesan mudarat lah kepada kita, insya-Allah. Begitu alright. Lectin yang tadi oxalate, phytate dengan lectin, oxalate, phytate dengan tannin kita dapat singkirkan masa proses merendam kan. Okey. Ada satu lagi, lectin, dia tinggi dalam dia ada dalam makanan nightshade. Nightshade ni macam tomato kan, buah goji, apa lagi, tomato, buah goji, kobis terung terung macam itulah. Itu tinggi lectin. Itu
Sebab tu kita tak boleh makan banyak terung. Terung dengan apa tadi? Goji, kan. Saya selalu nasihat orang makan goji ni 3 biji, 5 biji je, jangan makan banyak-banyak, kan. Walaupun dia buah yang menyihatkan, super fruit lah, tinggi kandungan vitamin C, antioksidan, anti radang, anti kanser, tapi tak boleh makan banyak sebab dia tinggi kandungan lektin. Terung pun macam tu, tak boleh makan banyak. So menyebabkan darah kita akan melekat, sel darah merah kita akan melekat-lekat. Kan nanti kan jadi semput pula, oksigen level turun, kan. Nafas pendek, kan, begitu. Alright. Sebab lektin kita tak boleh buat apalah dalam dia. Kita nak treat, nak rendam tak boleh, kan. Kalau terung nak rendam macam mana? Kulit dia ada, kan, dia melapisi isi dia. So kita tak boleh keluarkan lektin. Jadi kita boleh makan tapi jangan banyak-banyak sangat, dan jangan makan selalu. Makanlah seminggu sekali ke begitu, kan. Alright. Lagi apa lagi? Begitu, So dengan oxalate, phytate, protease inhibitor dan tannin, kita dapat take care. Mana kita dapat singkirkan dengan merendam. Khususnya untuk makanan berbentuk bijirin, bijian dan kekacang, kan. Tapi kalau macam sayur-sayuran bentuk daun, ini kita tak dapat nak rendam dia, kan, untuk membuang bahan-bahan ni semualah, kan. Sebab daun tu kan dia ada lapisan lilin ni, kan, selulose. So kita tak dapat, yang tu kita tak dapat. So kita kena kontrol dos dan juga frekuensi pengambilan. Begitu. Kontrol dos, frekuensi pengambilan. Carilah sayur-sayuran yang kurang kandungan oxalate. Tapi dia memang kalau yang kurang oxalate tinggi yang ni pula, lektin tinggi, rendah lektin tinggi phytate pula. So dia memang macam tu. So 5-5 ni begitu. Selulose tak apalah, selulose kalau terlalu banyak makan selulose, tak seimbang dengan kalori bau ni, kan. Itu pun dia hanya melibatkan penyerapan mineral saja, gangguan penyerapan mineral. Sedikitlah, tak berapa teruk banding dengan yang ni, yang 5 bahan anti-nutrient ni. Alright, begitu. InsyaAllah. So kita nak kena jaga sangat bayam lah pasal oxalate. Ini sangat-sangat ketara kesan dia. Dan juga lektin dalam terung, buah goji, tomato ada lektin ke? Saya pun tak ingat. Okey, kita nak jaga sangat lektin dengan oxalate. Phytate dengan protease inhibitor ni kita dah boleh manage, kita boleh atasi. Phytate dengan protease inhibitor dan tannin. Tannin pun kita boleh atasi. Masalah lektin dengan oxalate itu saja. Oxalate dalam sayur bayam, lektin dalam terung dan buah goji. Itu kita kena kontrol lah dos pengambilan. Begitu. Alright. Itu saja apa yang boleh kita bincang pagi ni, insya-Allah. Semoga bermanfaat lah, insya-Allah. So apa-apa boleh komen di bawah, kan. Boleh share pandangan macam mana cara kita nak atasi kurangkan kandungan bahan-bahan anti-nutrient ni, kita boleh buat perbincangan lagi. So untuk kita share, supaya kita dapat amalkan lah, bermanfaat, insya-Allah, kan. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.